아, 알까요? 어, 무슨 알까? 알까 아니? 알까 알까? 어. 아, 진짜 알까? 무슨 아쿠라구? 아주 가도 라구나 Bapa tak minta 5,000 Kita bawa sejapi Dalam adik ke belakang Ramai juga orang manis Eh, ke kawan Masih, oh manis pula dia Enggak dah Buat mula-mula kita beri gambar dulu Dua lagu dulu Besok 1,000 jatuh hatiku sore Dulu hai kau orang pandai tak pandai Sayu bercampur terkilir Loni hai kau lama orang sangat Cita-cita ku nak jadi orang kaya Niat suci ku nak bantu hari esok Aduh, saya. Aduh, aduh.